Weh, korang rasa korang percaya tak pasal benda-benda seram ni lah kan? Seram? Cerita mana? Cerita hantu ke? Nak cakap percaya tu, boleh lah kot sikit. Tapi, boleh lah percaya. Mestilah percaya. Takkan nak percaya benda-benda ni. Banyak cara mak aku pasal benda Allah ni weh. Wah, cerita hantu? Aku tahu ni. Tempat kami banyak hantu. Relax Wan, cerita hantu je pun. Aku mula dengan bantu semua. Sudah korang, boleh tidur lah. Belagak? Ya, boleh luar. Belagak gila siang mamat ni. Siang mamat ni. Jaga kat sana. Tengok yang kena. Ada hantu kat sana je, jaga kau.